Hai assalamualaikum, good morning. Dah bangun ke belum ni? Ada orang tak? Okey, hari ni kita sambung chapter 2. Okey. Yang masih terbaring tengok live ni atas katil, okey, bangun-bangunlah ba. Ambil note uh, apa, ambil kertas tulis nota ke apa ke. Okey. Rosak dengan nota kamu. Hai Marilyn, hai Alia. Okay. Ba, kalau kawan-kawan belum kawan-kawan kamu -kawan -kawan belum bangun lagi, kasih bangun dia orang dulu. Okay. Ni Natalie mana? K, uh, Natalie K03 ke? Oh, Juliana. Amas Rida. Oh, kita ada Rico hari ini, kita ada Ain Farzana. Ain Natasha. Good morning Chelsea Nita. Ini semua orang-orang yang bangun awal ya. Bangun awal pada hari ini. Lady Diana. Oh, Alvin dah bangun juga. Bagus, bagus, bagus. Okay, good. So, untuk hari ni, kalau semalam kita dah habis chapter 1, hari ni kita akan masuk chapter 2. Chapter 2 ni, uh, chapter yang pendek. Chapter yang pendek dan perlukan markah dia pun taklah sebanyak chapter 1 dalam TSPM. Tetapi, chapter 2 ni uh, ada skill yang kamu perlu apa? Perlu master. Uh, by the way, Uh, kalau kamu guna nama lain, nanti make sure masa time saya check attendance tu, so, make sure kamu tulis nama kamu yang betul eh. Sebab macam contoh macam Hoho -Ho ni, I don't know siapa Hoho -Ho ni. Ada siapa ni? KLCC? Saya tak tahu tu orang ni siapa. Okay? Uh, so, nanti uh, make sure yang nama tu uh, tulis nama yang betul. Alright. So, untuk hari ni, kita akan masuk chapter 2. Chapter 2, kita akan cover the first two subtopic which are uh, entropy, the concept of entelphy and also the concept of calorimetry. Dua benda ni. And calorimetry ni penting sebab calorimetry ni lah yang akan kita buat eksperimen nanti, eksperimen tu dalam week 6. And then after that kita akan terus sambung dengan kita punya ujian amali. Hopefully benda yang sama lah. Okay. Skill dia lebih kurang. But kunci chapter 2 ni ada dalam konsep of entelphy. So entelphy And so on ni, kita terus tengok uh, apa itu enthalpy of reaction. Enthalpy of reaction is actually the difference between the enthalpy of products and the enthalpy of reactant. Okay. Heat content of something. So, kalau sebelum ni kita dah dikenalkan dengan konsep energy profile diagram. Okay. enthalpy ni kita akan tengok uh, uh, enthalpy of products dan enthalpy of reactant. Okay kita tak boleh kira enthalpy directly tapi kita boleh kira dia punya delta H. Okey. Teknik yang kita guna untuk kira delta H tu namanya adalah kalorimetri. Okey, kalorimetri ni lah kita akan guna sekejap lagi. Alright. So, kita ada dua jenis reaction. Ini kita dah diperjelaskan. Reaction yang melibatkan haba-haba ni, temperature apa semua ni, dia ada dua jenis. Yang pertama adalah endothermic reaction and yang kedua adalah exothermic reaction. Endothermic reaction, eh, sorry, exothermic migration can be represented by using this. Okay. Kalau so, you tengok ni, ha, ini adalah energy profile diagram dia. Okay. Heat of reactant, delta H reactant, lebih tinggi pada produk. Reactant lebih tinggi pada produk. Okay. So, ha, itu adalah delta H. Beza diorang ni adalah delta H. Disebabkan delta H, kita kira adalah produk tolak reactant, nilai reaktan produk tu lebih kecil sebab itulah kita akan dapat nilai yang negatif kat sini. Okay. Dan kita dah belajar, ini kita kenal dia sebagai EA, Activation Energy. Alright. Okay, sebab tu dia dapat nilai negatif. Endothermic reaction. Okay, nilai dia kat sini adalah positif. Kenapa ni positif? This is because heat content of the reactant lebih rendah berbanding produk. Okay. Nah, itu adalah kita punya delta H Yang ini adalah kita punya activation energy okay. Kalau dia minta kamu untuk lukis energy profile diagram This is how you should do it Okay Kita terus tengok soalan tutorial yang pertama Soalan satu, sketch the energy profile diagram for the above reaction, okay. So, how do we do this? Soalan ni senang saja sebenarnya, direct, okay. You tengok, ni ini adalah what type of reaction, endothermic or exothermic. Very good. This is an exothermic sebab delta H dia negatif. Bila exothermic, kita tahu bahawa heat of product lebih rendah berbanding reactant. So, letak dulu kita punya exist kat sini. Okay. Ini adalah kita punya energy Ataupun potential energy hey. Ini adalah kita punya reaction progress So, remember enthalpy of reactant lebih tinggi pada produk. Okay. You mesti tulis lah apa spesies yang ada situ. Itu adalah H2 tambah 1 over 2 O2 menghasilkan H2O gas. Yes. And then, daripada sini ke sini, ini adalah you punya delta H. Since you ada value, terus tulis value dia. Is equal to negative 241.8 kilojoule. Dan ini adalah you punya EA. So this is how we draw the anti-G profile diagram. Which enthalpy is bigger? Reactant or no product? Yang mana lebih tinggi? Yang mana lebih besar? Which one is bigger? Reactant or product? Very good. Kita nampak kan kat sini energy of reactant tu lebih tinggi. Okay. So bermaksud jawapan dia adalah ada jawapan ya. Eh? Saya campur-campur dah bahasa saya. Reactant. Next one. For the reaction, 2H2O plus 2H2 plus O2, berapa enthalpy dia? Kamu tengok sekarang ni. Equation yang ini, equation yang diberikan ni, this one dengan this one, apa beza dia? Okay. Kalau kita dapati bahawa uh, equation original, dia adalah H2 tambah 1 over 2 O2 Dia akan jadi H2O gas yes. And delta H Is equal to negative 241.8 Okay Sekarang ni Kita cuba bentukkan equation ni Macam yang diberikan ni So apa yang berlaku kat situ adalah Terdapat tiba di sini H2O dah jadi reactant Instead of product Kita dah terbalikkan Bila kita terbalikkan equation tu semua ni kita kena terbalikkan Dia akan jadi H2O Jadi H2 Tambah 1 over 2 O2 So delta H dia sekarang ni Instead of negative Dia akan jadi Positive 241.8 Next kita nampak Ini adalah 2 mol Ini 1 mol So kita buat apa Kita darab dengan 2 kita darat dengan 2. Dia akan jadi 2H2O will produce 2H2 plus O2 and your delta H is equal to positive uh, 483.6 is it? 241.8 darab yeah. Ya. 483.6 kilojoule. Okay. So dekat sini ada satu skill yang kita belajar iaitu a very good. Siapa ni KLCC ni? Kalau kamu dekat sini apa yang kamu buat adalah kalau kamu terbalikkan equation Sign dia delta H pun akan affected. Kalau darab dah sama dengan something, delta H tu pun akan affected. So remember, ini skill yang sangat penting sebab bila kita nak buat dalam chapter, uh, dalam subtopik Hess's Law and also bond haber cycle, uh, ini adalah yang selalu kita gunakan. Okay. Alright, kita teruskan. Dengan next part, type of enthalpy. Okay, uh, ini ada banyak enthalpy yang kamu akan belajar. Okay, kita ada enam enthalpy yang kamu perlu tahu iaitu enthalpy of formation, in coffee of combustion, atomization, neutralization and also hydration dan juga solution. Excuse me. So, for all of these enthalpies, what you need to know is, enthalpy-enthalpy ni, kamu kena tahu satu, apa definition dia. Okay, what is its definition? Okay, apa definition dia? Itu yang pertama Dan yang kedua Yang kamu perlu tahu adalah Dia punya equation dia Okay Ada banyak uh, Ada de, Bila di endoskopi ni Dia ada Sama ada heat release Okay Dia boleh dikenali sebagai heat release Okay Heat change Ataupun heat absorb Itu pattern dia Heat release, heat change ataupun heat absorb uh, And then, when one mole of something uh, One mole uh, Siapa yang one mole tu? Uh, one mole tu sama ada bahagian reactant ataupun product uh, Reactant ke product Okay Okay, reactant ataupun product uh, Siapa yang satu mole tu? Is form Okay, so ini adalah benda-benda yang sangat penting yang kamu perlu tahu So, apa yang saya buat adalah okay saya dengan tim saya ada hasilkan satu macam sort of innovation jugalah. okay uh, this is known as car table okay nampak penuh tak okay so sekarang ni hit uh, tu ada tiga jenis kan tadi sama ada dia change absorb ataupun release okay Ha, change, absorb ataupun release. Okay. Dalam heat change, ada dua enthalpy saja heat change iaitu enthalpy of solution dan juga enthalpy of formation. Okay. Enthalpy of solution dan juga enthalpy of formation. Dua ni saja. Okay. Kalau absorb, heat absorb maksudnya heat masuk ke dalam. Okay. Heat change, enthalpy dia boleh jadi sama ada positif ataupun negatif. Heat absorb entalpy dia adalah positif. Okay, absorb dia boleh untuk ionization energy, first IE dan juga entalpy of atomization, heat absorb. Okay, release ada banyak. Dia boleh untuk combustion, boleh untuk lattice enthalpy, boleh untuk first electron affinity, uh, Utilization dan juga Hydration. Okey. Ada Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima Dekat sini. Okey So, once kamu dah dapat ni Okey. Cara nak susun dia kan. Cara saya ingat lah. Cara, ini Cara saya ingat. Kamu boleh buat macam-macam cara Nak ingat. Kita boleh ingat ni So far I Am Ni kan Clean. L E A kan? Ha? Huh? Okay. So far I am clean, ha? Huh? ha? Macam itulah cara saya nak ingat. Susunan dia. Okay. So kita dah tablet kat dalam ni. So sekarang ni kita kena tahu siapa yang satu mole. Okay. R adalah untuk rectangle. P adalah untuk produk. Dia start dengan R, dia akan berakhir pun dengan R juga. RP, RP, RP. Okay. So, kita tengok enthalpy of solution. Enthalpy of solution is defined as the heat change when one mole of solute is completely dissolved in water to form a dilute solution under standard condition. Ini kalau kita ambil macam contoh satu garam, garam tu kamu masuk dalam air, dia akan dilute, dia akan hasilkan dia akan hasilkan kita punya Uh, uh, apa ion-ion dalam bentuk aqueous tu. Okay. yang pertama, interfere of formation is defined high the heat change when one mole of substance is formed. Produk tu benda apa yang terhasil? From its element under at the standard state under stated uh, in the most standard state under standard condition. Okay. Ionization energy is defined as the energy required to remove one mole of electron. from 1 mole of gases atom to form 1 mole of gases ion atomization is defined as the heat absorbed when 1 mole of gases atom is formed from its element under standard condition okay enthalpy of combustion is defined as the heat released when 1 mole of substance is completely burned in excess oxygen under standard condition kini kita bakar something so benda yang bakar reactant kita okay lattice ener energy ada tenaga kekisi is defined as a heat release when one mole of ionic compound is formed from its ion. Okay. The first electron affinity is defined as the heat release when one mole of gaseous atom gains one mole of electron to form one mole of gaseous ion. And phi of neutralization is defined as the heat release when one mole of water, water is formed. Okay. Neutralization dengan water from during neutralization of an acid and base under standard condition. And then Uh, hydration is defined as the heat release when one mole of gaseous ion is hydrated in water under standard condition. So, these are all the definition yang you kena tahu. Okay. Kita dah simplify dalam satu table. Okay. So, my advice for you is untuk kamu produce the same table by yourself. Okay. So, nanti... Okay. Nanti uh, saya akan buka satu... Uh, Padlet untuk kamu submit kamu punya table ni. Okay. Okay, table ni bukan guna macam ni saja. Dia ada banyak lagi cara untuk penggunaan Okay, ingat. Nama dia adalah car table. Okay. Nama dia adalah car table. Dan car table ni kita boleh guna untuk uh, simplify, memudahkan kita punya keedah pembelajaran dan cara nak ingat. Ha, uh, screenshot, screenshot tak payah uh, boleh nak screenshot tak ada masalah okey you boleh start screenshot tak ada masalah tapi uh, you boleh juga uh, bukan nanti you buat sendiri juga okey ha uh, you nak buat macam mana tu okey so next one ha kita boleh guna juga dia untuk tulis thermochemical equation. Okay. Cuma dekat sini saya letakkan macam enthalpy of combustion dengan neutralization ni dia tak boleh guna contoh yang sama. Okay. Kita ambil, kita buat sama-sama. Okay. Saya ambil contoh adalah NaCl. Okay. NaCl. NaCl, kita start dengan enthalpy of solution. Enthalpy of solution kita mula dengan siapa yang kena satu mole. Satu mole kita adalah reactant. Okay. Satu mole kita adalah reactant. Okay, so NaCl kita, okay, dia mesti satu mol, kita ambil garam kita, And toughness of solution ni yang you perlu tahu adalah Dia ambil satu garam, dia larutkan dalam air Garam tu dalam phase apa? Dalam tu, ga, eh, dalam pula lah Garam tu Okay Dalam phase Apa garam kamu? NaCl NaCl kamu dalam phase apa? Come on. Apakah face garam kamu? Yes. Garam kamu dalam face solid. Bila kamu masukkan dia dalam air, NaCl tu akan terurai. Okey, dia akan terpecah dia akan jadi Na plus dan juga Cl minus. Okay. Dalam air, ion tu dia basah. So, face dia apa? Face dia akan jadi aqueous. Okay. Next one, enthalpy of formation. Kita macam mana kita nak hasilkan tu? Kita tengok kat sini, produk kan? Produk satu mol kan? Menghasilkan satu mol of NaCl. Okay? Macam mana nak tulis equation dia? Betul. Pepejal. Solid. Very good. Okay? Entafik of formation is defined as a heat change when one mole of substance is formed from its element. Dihasilkan dari elemen dia. Okay? Dihasilkan dari elemen dia. So, apa elemen dalam ni? Kamu tengok. Dalam ni kita ada Na dan juga Cl. Okay, sodium dalam keadaan biasa, sodium is a solid. Okay, metal solid. So, face is solid. But chlorine, chlorine exists dalam bentuk apa? Chlorine ni kumpulan berapa? Cl exists dalam bentuk apa? Gas. Formula dia apa? Formula dia apa? Kumpulan 17, very good. Kumpulan 17, dia akan wujud sebagai? Okay, kita tahu dia adalah gas. Cl minus tu dia tak stabil. Dalam keadaan dia nak neutral dia tu. Yes, kita nampak kat sini. Ada Netflix cakap dia adalah Cl2. Dah balance kat equation ni. balance calculation tu Belum. So apa kita perlu buat sekarang ni? Okey, kita ada dua option. Sama ada kita, oh kita darab dua. Okey, darab dua ni jadi Na2. Lepas tu patut ini ni. In normal situation, okay, in normal situation, this is correct. Okay, this is correct. In normal situation, this equation is correct. But for thermochemical equation to represent the enthalpy of formation, this is incorrect. Why? Kita balik pada definition tadi. Definition of enthalpy of formation is defined as the heat change when one mole of a substance. Yang ni, produk kita kena satu mole. So, you tak boleh darab dia dengan dua. Okay? Apa yang perlu dibuat? You kena padam ni. Jadikan dia satu per dua. Betul. Sebab itulah kita kena tambah one over two di CL2. Very good, Natalie. Perform. Okay? Okay. Inilah kepentingan kenapa wujudnya kolom RP, RP, RP ni. Kita nak tengok pattern 1 mol. Siapa yang 1 mol sekarang ni? Okay. Okay. Kita teruskan. Next one. Heat absorbed. Okay. Heat absorbed is defined as the, uh, untuk ionization energy. Minimum energy required to remove 1 mol of electron from 1 mol of gases atom. So, dia start daripada gases atom. Okay. Sodium kita dalam keadaan gas. Okay. Okay. Bila dalam keadaan gas, apa dia buat? Dia buang elektron dia. Dia jadi Na plus gases ion plus elektron. Okay. Next one. Kalau kata kita nak atomization, atomization kita nak ubah dia jadi atom. So, kita has yang kita actually nak menghasilkan gases atom maksudnya sodium kita tu dalam bentuk gas okey dia berasal daripada sodium solid dan kita boleh juga buat untuk menghasilkan gaseous uh, atom of chlorine atom chlorine atom remember atom atom cuma satu ketul saja na saja kalau CL, CL saja dalam bentuk gas. Tidak ada charge kat situ. Itu hanyalah dia punya atom. Gases atom. Okay. Dia dia datang daripada siapa? Dia mesti dihasilkan daripada element dia. Element dia adalah klorin. Tapi klorin exist dalam bentuk CL to gas. So, how to do this? You tak boleh darab dua dekat sini. Okay. You tak boleh darab dua dekat sini sebab dia punya produk mesti satu mol. So, kena darab dengan satu per dua. Okay, produk mesti satu mol. Betul tu Sharon. Okay, entropy of combustion kita tinggal dulu. Kita tak boleh guna contoh yang sama, tak sesuai. Okay, lattice energy. Okay, lattice energy is defined as the heat absorbed. Eh, sorry, heat release. Okay, when one mole of uh, ionic solid is formed. Okay, ionic solid. So, kita nak hasilkan ionic solid kita which is NaCl. dia dihasilkan daripada ion dia. So dekat sini kita ada Na plus tambah Cl minus. Okay, saya nak highlight dekat sini. Lattice energy dan juga formation dua-dua menghasilkan benda yang sama. Okay, eh, mana dia? Dua-dua menghasilkan benda yang sama. Okay, tetapi formation dia menghasilkan daripada elemen. Okay, lattice enthalpy dia hasilkan, lattice energi ni dia hasilkan daripada punya gases ion. Tak nampak lah tulisan saya tu. tukar Inggeris. Okey, dia dihasilkan dari gases ion. Nampak beza dia. Okey, ini daripada elemen dia. Formation daripada elemen uh, lattice energy daripada gases ion. Okey, electron affinity pula adalah dia lawan kepada ionization energy. Kalau ionization energy, okey, ionization energy kita nak menghasilkan cat ion. Electron affinity dia nak menghasilkan anion. Okey, ionization energy dia buang elektron. Elektron affinity dia terima elektron. Okay. So dia akan jadi uh, Cl. Jadi dia, dia, dia mesti pada gaseous atom juga. Dia terima elektron. Dia akan jadi Cl minus. Yes. Okay. Entalpy of neutralization kita tinggal dulu sekejap. Untuk entalpy of hydration. Okay. Hydration. Hydration is defined as the heat release when one mole of uh, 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 gases ion is hydrated. Okay, maksudnya gases ion ni, apa-apa gases ion yang kita ada kat sini, Na plus, kita hydrate kan dia, kita masuk dalam air, so dia akan jadi Na plus yang basah, aqueous. Okay, we can do the same thing with Cl minus. It will be the same. Boleh faham setakat ini. Okey. Banyak benda saya highlight dekat sini dalam satu table ni. I know kalau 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 kamu tengok lecture like notes kamu akan rasa macam eh banyaknya definition satu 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 satu. But this table kita cuba simplify. Okay kita cuba simplify and I try to explain in detail lah. Okay apa beza. Okay siapa kena satu mode and so on. Memang hari ni hari ni baru first day memang kamu akan rasa macam ah confusing but nanti pandai hadam betul. Sebab hari ni macam kamu baru diper, uh, diper, uh, kenalkan dengan benda ni and it is a new thing. Okay. Right, enthalpy of combustion. Combustion ni kita bakar something. Kita ambil contoh macam hydrocarbon. Contoh kita ambil ethane. No, ambil besar sikit lah. Butane. C4, H10. Gas. Yes. Kita bakar dia. Bakar masih dalam oksigen. Okay. Dia akan menghasilkan CO2 tambah H2O. CO2 gas, H2O, liquid. Balancekan equation. Ini wajib satu more. So, C4. So, ini 4. H10. So, ini 5. Oksigen 4 darat 2, 8 tambah 5. 13. So, ini adalah akan jadi 13... per 2. Yang ini tambah yang tiga. Okay. Kenapa, so kenapa coefficient formation dengan atomization itu mesti satu per dua? Sebab syarat dia adalah kita nak menghasilkan satu mol bahagian produk ni. Bahagian produk tu wajib satu mol. Sama juga ini uh, mana atomization. Nampak produk tu satu mol? So ini kena satu mol. Dia tak boleh jadi dua. Very good. Betul tu. Uh, Emma, Sharon. Okay. Untuk neutralization. Neutralization, remember. It is a reaction between acid and base. Contoh macam kita ambil H2SO4. Tambah dengan NaOH. Dia akan menghasilkan Na2, SO4, tambah H2O, liquid. Okay, untuk neutralization, produk kena satu mol. Okay, produk kena satu mol. Apa yang kena satu mol tu, produk tu? Uh, untuk neutralization, semua neutralization akan menghasilkan water. So, kita akan hasilkan water dia kena satu mol. So ini akan jadi 1 per 2. Ini pun 1 per 2. Hmm, betul. Alright. So ini adalah card table yang mana boleh membantu kamu dalam buat division chapter ni. Okay. So my uh, suggestion saya pada kamu. Okay. Suggestion saya pada kamu adalah. Okay, kejap lagi kamu akan produce satu car table kamu sendiri. Okay, yang mana bagi, uh, kamu akan buat untuk satu elemen iaitu MG MGCL2. Ah, ha, MGCL2, car table kamu. Dan kamu akan upload dekat dalam padlet yang akan saya bagi di hujung lecture nanti. Okay, itu untuk kamu buat. Right. Seteruskan, dengan soalan tutorial. Okay. Soalan ni, we were given an enthalpy ni. Enthalpy apa ni? Kalau kita tengok. Kalau kamu tengok saja equation ni, ini enthalpy apa? Kamu tengok siapa yang satu mol? Alia kata formation. The question mark dekat situ. Ha. Emma pun kata formation tanpa question mark. Lepas tu dia kata eh pula. Okay. Kalau kita tengok dekat sini, ini adalah entropy of formation. Bukan atom ya formation. Sebab kita menghasilkan ini. Okay, ini satu mol. Okay. Ini satu mol. Ha, ada orang kata, oh, combustion, atomization? Ha, bukan. Dia adalah enthalpy of formation. Okay, kita tengok produk kita satu mol dan bahagian reaktan kita ni, bahagian reaktan kita ni, okay, bahagian reaktan ni, semuanya daripada dia punya element. Okay, sebelum kita tengok soalan ni lah kan kita kita fokus sikit kepada enthalpy of formation. Okay, enthalpy of formation. Okay. Enthalpy of formation ni paling senang. Okay, so you kena buat contoh macam tadi kita tengok NACL kan. Let's say kita tengok macam apa nama benda tu? Apa nama benda tu? Ya Allah Akbar. Oh, kita ambil contoh macam... C3H8. Propane. Propane mestilah dalam bentuk gas. Okey. Macam nak mana nak hasilkan, kamu tengok dalam ni, dalam ini ada elemen apa? Ada elemen apa? Kita ada karbon dan juga hidrogen. So, tulislah. Karbon tambah hidrogen. Karbon exist dalam bentuk apa? Karbon ni yang mata pensel kamu, dia adalah solid. Hidrogen, hidrogen dalam bentuk gas. Now you balance. You nak ni tiga, hidrogen empat. So inilah entalpy of formation. Kita tengok lagi contoh lain seperti macam apa ya? Aluminium Al3+, plus, Al2O3. Solid, aluminium oxide. Aluminium, dalam ni ada elemen apa? Dan ini aluminium, aluminium dan juga oksigen. So, you tulislah. Al tambah oksigen. Aluminium exist dalam bentuk solid. Oksigen, O2. Gas, balance kan? Ini darat 2, ini 3 per 2. Okay, yang penting bahagian sini wajib 1 mol untuk entafi of formation. Wajib 1 mol. Kalau, uh, contoh yang lain. Hmm. Hmm. ACL. Formation tak ada side product. Okay. Formation tak ada side product. Untuk enthalpy formation, tidak ada side product. Sebab, kita tengok daripada si kita bergerak dari sini. Okay. Dalam ni ada elemen apa? Ada H dan juga CL. So, kita tulis kat sini. CL adalah equals so, daripada H tambah CL. H2 CL2. So, ni gas. Gas. So, remember Sebelah sini wajib satu mol. You jangan pergi darab dua sini. Dia akan jadi salah. So, ni adalah satu per dua. Satu per dua. Boleh faham setakat ini? Okay. You mesti tahu cara tulis equation. Cara tulis equation tu sangat-sangat penting. Bila tulis chemical equation, dia wajib ada phase. Phase tu wajib Okay. Balik semula ke sini. Okay. From the following data, ni kita tahu ni ialah enthalpy of formation. Dia minta enthalpy of combustion. Enthalpy of combustion ni lain pula. Enthalpy of combustion is defined as the heat release when one mole of the substance is burned completely in excess oxygen. Kita bakar something. Benda yang dibakar tu dalam satu mole. Sekarang ni dia minta enthalpy of combustion of iron. Bermaksud siapa yang perlu satu mole kat sini? Dalam equation kamu sekarang ni, Ah, lagi satu dia bagi tahu kat sini data HF. Okey, benda yang dibakar tu adalah iron. So iron ni kena 1 mol. So apa kita perlu buat? Kita bahagi dia dengan 2, kita akan dapat Fe solid tambah 3 over 4 O2 gas yes. dia akan menghasilkan 1 over 2 Fe2 O3 solid. Okey. This is kebetulan ya dia boleh ada relationship atau ada formation dengan combustion. Okay, so kita bahagi dua. So delta HC is equal to negative 822.2 divided by 2 is equal to negative 411.1 kilojoule per mole. Alright, Okay. Right, sebelum kita masuk kalorimetri, kal kita buat attendance check. Bah, tulislah nama kamu dan kelas kamu di situ. Nanti saya check. Kalau suka live ni bolehlah like, like, share. Cewa. Jangan <laughs> lupa subscribe. <laughs> okay. Tentara uh, tu kamu uh, yang t -t tulis attendance tu. That's good. Okay. I can see a lot of you are here. Oh ada Alif Koyum. Okay. Untuk next part, 9.2 adalah berkenaan kalorimeter. Kalorimeter kita ada dua jenis. Satu adalah constant pressure. Okay, maksud kita deal daripada pressure yang sama. Ni yang biasa kita buat dalam dalam lab. Ni nama dia simple kalorimeter. Okay. So, ni biasanya kita buat untuk kalau kita nak kaji dekat dalam lab yang murah-murah. Okay. Tapi kita ada satu lagi kalorimeter, contoh iaitu uh, nama dia adalah constant volume kalorimeter, nama lain dia adalah bomb kalorimeter. Okey, yang ni kita boleh manipulate dia punya pressure dia. Okey, tapi kita kekalkan volume dia. So, dia boleh deal dengan high pressure punya uh, di, uh, tu, uh, reaction. Masa dekat zaman saya universiti kami pernah guna benda ni dan actually dia bomb tu is just a Bukanlah macam dia akan rasa boom besar. Tak ada. Dia pup, kecil je letupan dia tu. Okay. So, konsep calorimeter, basic principle of calorimeter ni bergantung pada heat capacity. Okay. Heat capacity is defined as the heat required to, uh, to raise the temperature by 1 degree Celsius of substance. Okay. Basically, contoh you ada satu barang. okey Satu barang ni. Okay. You nak tingkatkan suhu dia daripada 25 degree Celsius pergi 26 degree Celsius. Berapa banyak heat yang you perlu supply? Okay, you supply 10 joule, 20 joule, 30 joule dia boleh naik. So maksudnya dia punya heat capacity adalah 30 joule per Celsius. Kenaikan sebanyak 1 degree Celsius. Okay. Specific heat capacity pula. Okay, specific heat capacity dia specific. Maksud dia nak raise temperature of 1 gram. Beza tadi, tadi bukan by mass. Okay, tadi hanyalah general saja. Maksud satu ketua barang tu, aa, satu macam contoh satu kalkulator ni, you nak naikkan dia sebanyak satu degree Celsius. Okay, tapi ini you nak naikkan satu bongkah yang beratnya adalah satu gram sebanyak satu degree Celsius. Berapa banyak you boleh supply heat kat situ. Okay, so contoh heat capacity of water, specific heat capacity of water is Per joule per gram per Celsius Maksud kalau you ada 1 gram of water You nak tingkatkan suhu dia Daripada kosong Degree Celsius pergi 1 degree Celsius Okay You memerlukan sebanyak 4.18 Joule of energy Untuk meningkatkan suhu tu Okay you tak boleh less than that More than that this is a standard condition lah Okay itu maksud Specific heat capacity Specific C kecil Heat capacity C besar Okey, itu adalah dua benda. Teruskan. Konsep kalorimeter, very simple. Heat release by the reaction. Kita tengok heat release. is equal to heat absorbed by the surrounding. Surrounding dia siapa? Surrounding dia boleh jadi kalorimeter saja ataupun uh, solid water saja. Water tu normally kita biasa buat untuk neutralization ataupun kalorimeter uh, tambah dengan water. Okay. Dia ada banyak formula yang kamu perlu tengok dekat sini, tapi jangan risau saya tak nak buang masa dekat sini. Kita akan terus tengok soalan tiga dalam tutorial kamu. Okay, define heat capacity and specific define heat capacity and specific heat capacity. So ini uh, just macam tadi je lah. Okay, energy required to raise the temperature of uh, by one degree Celsius tu. Okay, ni kamu tengok balik nota tadi. Untuk MB ni, a bomb calorimetric experiment is performed with powdered xylose. Okay, kita ada xylose. Okay, kita bakar xylose kita. Okay. Dan kita release dia kepada dalam satu kalorimeter. Okay. Mass of xylose, ni adalah xylose kita. Okay. Dan kita ada kalorimeter kat luar. bila you bakar dia, okay, bila you bakar dia, heat release by the halos. Equal to heat absorb by surrounding. So negative Q, ada ha, ni sebelum tu. So surrounding dia dekat luar dia ni ada siapa ni? Dekat luar dia. Ada siapa kat luar dia tu? Ada benda apa di luar dia? Ada water ke tu? Ada water ke? Ni tengok dekat luar saya label apa tu? Hanya ada kalorimeter sahaja. So heat released by xylose is equal to Dekat luar ni tak ada water. So hanya ada kalorimeter uh, calorimeter saja. So apa saja yang dilepaskan oleh xylose akan diabsorb oleh calorimeter tu. So negative Q is equal to calorimeter. You tengok calorimeter you. You tengok calorimeter you. Unit dia apa? Joule per Celsius. Ada gram tak dekat situ? So ini adalah heat capacity kan? C besar kan? C besar. So bila C besar, dia punya formula dia adalah C delta T. Okay. So ini sama dengan uh, 4.7 4.728 kJ per Celsius. Darat dengan delta T kita adalah final telah initial. 27.19 tolak 23.29 so this is Q is equal to negatif negatif 18.44 kilojoule. Ini adalah dia punya Q. Okay. So, dia nak in kilojoule per mole. Bermaksud dia nak delta H. Delta H. Syaharin kenapa dapat? Oh, Syaharin buat double tu dah. Is equal to Q over N. Okay, Q kita adalah uh, negatif 18.44 kilojoule. N kita berapa? So, kita kira mol dulu eh. So, N C5 H10 O5 is equal to 1.183 bahagi dengan senyap sikit sekarang. Tengah mengira. Saya so, dapat negatif 2338.12 3, 3 kilojoule Permul. Saya rasa beza jawapan kita Syarin is because tempat perpuluhan saya rasa. Okay. But actually, it should be correct lah. Okay. Soalan yang berikutnya. Dia minta uh, write the thermochemical equation for the combustion of xylose. Combustion of xylose. Remember you nak bakar xylose you. Okay. Buat sini lah kan.

Macam mana kamu tahu solid Alvin? Macam mana kamu tahu dia adalah solid? Ha. Macam mana solid? Ha. How do you know it is a solid? Betul. Sebab dia dah cakap dekat sini. Ni adalah powdered xylose. Powdered. Okay. Okay. Kita sambung lagi. Okay. Equation of combustion. Bila you bakar something, you mesti bakar dalam oksigen. Okey, bila dibakar benda-benda organik kompaun ni, yang ada karbon dan hidrogen, dia akan menghasilkan CO2 plus H2O. Okey, so, ah balancekanlah equation kamu. Oh, CO2C ada 5, ah, H ada 10, so sini pun 5, so sebelah ni ada 15. Ini dah ada lima, so sini kena jadi lima juga. Bila dia minta termo kembingkan equation, sempitlah. Okay. Dia adalah C5 dari 10 ke 5 solid tambah dengan O2 So delta H kita berapa yang dapat tadi? Negatif 2 8 kilojoule per mol. Okay. Inilah namanya thermochemical equation. Thermochemical equation dia akan wajib ada phase. Mesti ada phase dan wajib ada delta H. Wajib ada entalpi dia. Okay. Bila soalan minta termo chemical equation, mesti ada uh, ha, phase dia, mesti ada entalpi dia. Okay. Phase wajib ada dan juga it is a balanced chemical equation. Okay. Dia bila delta H combustion, delta Hc, so dia per mole ni, per mole ni menunjukkan untuk setiap satu mol. Satu mol apa? Satu mol benda yang dibakar. Kita bakar apa kat sini? Kita bakar kita punya xylose. Sebab itulah xylose kita tu maintain satu mol. Okay? This is very, this this is why kenapa definition yang kita belajar masa konsep entalpi tadi tu sangat penting. Okay? Sebab dia membezakan. Okay? Kita boleh buat entalpi yang lain-lain. Macam tadi kita tengok kan contoh yang uh, Fe2O3 tu. Dia boleh jadi entafi of formation kalau produk dia satu mole ataupun dia boleh jadi entafi of combustion kalau Fe yang satu mole. So, those are the things yang you kena take notes bila you buat soalan-soalan ber berkaitan termo ni. Okay? Uh, by the way, kalau siapa yang tak tulis nama tadi tu, saya akan keluarkan list nantilah siapa yang tu so dia kena dia dia wajib menonton rakaman ini. Okey. Teruskan dengan soalan berikutnya. Okey, I'll see. Okay, soalan yang keempat. The quantity of 1.992 gram of methanol. So, kita ada satu methanol. Okay, methanol. It's burned in a constant volume bomb calorimeter. The consequently, the water, water, so ada water dekat luar. Okay, dekat luar ada water. Okay. So, dia kata water ni delta T dia is equal to 4.20. Water kita tahu bahawa dia punya ni adalah C kecil. C water is equal to 4.18 joule per gram per Celsius. If the heat, okay, if the quantity of water surrounding thermometer weight exactly 200, uh, 2000 gram, so m water is equal to 2000 gram. And the heat capacity of the calorimeter, oh dekat luar dia ni ada lagi calorimeter. Okay, dekat luar ni ada calorimeter lagi. C calorimeter is equal to 2.02 kilojoule per Celsius. Calculate the molar heat of combustion of methanol. Eh, tak apa, tak apa. Okay, bah. Okay. So, sekarang ni. Heat released by the reaction No. is equal to heat absorbed by surrounding. Dekat luar ni, dekat luar metanol ni ada siapa? Siapa? Dekat lorong internau tu ada siapa? Di luar ni kita ada ha water dan juga calorimeter. So surrounding kita ni actually kita absorb by Ada dua. Ada water dan juga calorimeter. Dua-dua akan tu. Water tambah dengan calorimeter. So sama dengan Q is equal to water. Water kita apa ni? Specific kan? So, dia ada M C delta T tambah dengan kalorimeter kita tak specific. So, dia ada C delta T. Ini sama dengan 4.18 C kita adalah Ah, so, Eh, Shazwan. Ini adalah 2,000. Darab dengan 4.18. Delta T kita adalah 4.2. Tambah dengan C. Kita tengok sini ya. Eh. Ini kilo tau. Ini joule. Ini kilo. So, kita kena tukar. tambah 2.02 darab 10 kuasa 3. Darab dengan delta T masih lagi sama 4. Okay. So, this is equal to dia sebab release ni you akan dapat negatif. So, negatif negative 43.5 another point 596 Joule sekarang ni dia minta heat of combustion ok combustion maksud dia minta delta H enthalpy ya so delta H is equal to Q over N ok so kita kira mole dulu and methanol is equal to mole kita uh, mass of methanol kita adalah 1.922 gram bahagi dengan 12 tambah 3 tambah 16 tambah 1 1.922 bahagi Ia 0.06 mol. So, kita ada ini. Kita ada ini. Bahagilah. Negative 43596 Bahagi 0.06 mol this is seven two five eight four three point nine joule per mol Ini dah dah panjang sangat kan? Kita boleh simplify dia. Okay. Simplify dia, dia akan jadi uh, this is equal to 700 and 25.8 negatif dengan tinggal kilojoule per mol kita beza tempat perpuluhan ni Syarin Okay saya rasa saya tahu kenapa sebab saya rasa kamu ambil 0.06 terus ni ha, saya rasa Ah ha, betul. Kamu ambil kosong uh, kosong. Ni kan? Ini bahagi ni. Saya ambil ini. Saya akan bahagikan dengan answer. Yang dekat calculator tu kan? Kosong kosong enam kosong kosong something tu. So dia lebih panjang lah. Tak ada masalah tu. Kalau exam tu masih lagi betul. Tengok the last question for today. When we have a cup of, uh, we, we mix sodium hydroxide Okey, kita ambil dan satu cup kalorimeter. Okey. Kita ambil NaOH. Dan juga HCl. Okay. So, ini adalah 200 ml Ini adalah 150 ml Okay So, reaction tu berlaku kat dalam ni Surrounding ni ada apa? Okay Surrounding dia ada apa? Apa yang ada di surrounding dia? apa yang ada di surrounding dia. Styrofoam calorimeter betul, tapi masalahnya styrofoam calorimeter tu do we have any information about it? Ada apa-apa information tak? Ada ada tak dia punya C ke apa ada tak kat situ? Itu betul kalau kita ada information dia. Kita ada tak information pasal C? Rose? Rose tu? Oh, okay. Temperature rose tu maksud temperature meningkat. Okay, temperature meningkat. Rice. Okay. So kalau kita tengok kat sini dekat luar dia ni kita tidak ada apa-apa tapi neutralization reaction dia akan menghasilkan water. Water tu is actually surrounding yang terhasil disebabkan oleh reaction tu. So uh, NaOH plus HCl akan menghasilkan NaCl plus H2O. Volume water yang terhasil tu adalah hasil tambah dua-dua ni. So which is 350 ml. Okay, 350 ml. Okay, assume that density of the solution is 1 gram per milisit. Itu bermaksud ni bersamaan dengan 350 gram. Okay, so ini sama dengan kita ada heat capacity of water specific heat capacity of water. Ada mass, so M water, C water, delta T. Ini sama dengan 350 darat C water adalah 4.18. Delta T kita ada daripada 30 minus 25 you akan dapat Q is equal to negatif. Negatif 7315 Joule. Okay. So soalan sekarang ni nak calculate the enthalpy of the heat of neutralization. Maksudnya delta HN. Okay, kita cari delta HN. Macam mana nak cari delta HN? Dia mestilah delta HN is equal to Q over N. Q kita adalah dah ada. N kita sekarang ni. Remember, enthalpy of neutralization is defined as the heat released when one mole of water. One mole of water. Water kita kena satu mole. Okay? So, siapa yang menentukan bilangan mole of water ni? Mestilah kita punya limiting reactant. So, how to know which one is our limiting reactant? We have unequal volume 1, 150 ml 1 lagi 100, ml, 200 ml With equal concentration Ini 1 molar Ini 1 molar So kalau you kira mole untuk setiap satu ni uh, This is actually 0.2 molar 0.2 mol Ni adalah 0 0.15 mole. So, which one is the limiting reactant? Which one is the limiting reactant? HCl is our limiting reactant. Okay? So, the number of mole of water form is Berapa mol water yang terhasil? Wow, internet Natalie sangat laju hari ini. Okay, kita akan hasilkan 0.15 mol of H2O. So, you remember, mol dekat kat sini adalah mol of water. That's why kita perlu tahu siapa yang satu mol tu. Understand? So, ini sama dengan negatif 7, 3, 1, 5, 7, bahagi dengan 0.15 mol Dia akan dapat ni sama dengan 48, 48, 7, 66.7 Joule per mol. Tukar dia jadi kilo per mol. ni sama dengan negatif 48.77 kilo per mol. You boleh saja untuk tinggal jawapan dalam Joule per mol. Tidak ada salah kat situ. Tetapi, uh, kalau soalan minta, tukar, boleh tukar. Kalau dia tak confident tak tukar, tak apa, tinggallah dalam joule per mol. Kebiasaannya, memang data H itu dalam kilojoule per mol lah. Itu kebiasaannya. Okay, per mol ni siapa? Per mol siapa? Per mol untuk water. Water yang satu mol. Okay, so hari ni kita dah cover dua subtopik dalam chapter 9, which is enthalpy concept of enthalpy dan juga concept of calorimetry kita dah discuss lima soalan tutorial, soalan satu sampai soalan lima. Okay, yang berikutnya tu enam sampai berapa belas tu, itu hanyalah konsep Hasse's Law and also von Haber Cycle. So, okay. Jika ada apa-apa soalan, boleh tanya dulu. Alright, oh ada soalan. Sir, jadi untuk neutralization memang perlu cari limiting rectant dulu kah, Sir? Yes. Kalau kata dia punya mole dia tak sama. Okay, perlu cari limiting lah. Tapi kebiasaannya macam HCL, NaOH ni kita tengok kita terus nampak lah NaCl dan H2 uh, tu punya apa nama dia tu dia punya perbezaan mole dia tu. Kalau sama concentration, sama volume, no problem. Tapi kalau berbeza, yes, you have to find the limiting reactant. Okay? Macam tadi, volume dia tak sama. Concentration sama tapi volume tak sama. So, memang you kena cari limiting reactant dulu. Alright, ada lagi soalan nak tanya? Congrats yang tadi antara yang cemerlang pada hari ini. Okey. Tidak dilupakan juga pada mereka-mereka yang rajin respon seperti Hayatun, Juhida, Syahrin. Syahrin memang dia jawab awal dah ni, saya tahu. Alvin, Rico, Cheryl, Emma, Ada lagi soalan nak ditanya sebelum kita end session kita pada hari ini? Okay. Kalau tak ada, sampai sini sajalah session kita pada hari ini. So, uh, peringatan untuk next class, apa kita akan buat adalah kita akan sambung dan habiskan chapter 9. Uh, chapter 9, chapter 2 which is uh, thermochemistry. Kita akan tengok Hazel's Law dan Gabon Haber Cycle. You boleh attempt dah jawab dulu. Okay, it will be better kalau kamu dah jawab dulu soalan tu sebelum kamu datang kelas. And then kita, itu hari Selasa petang kan. And then, uh, apa lagi ya. Eh? ah nanti ah nanti kamu post kamu punya car table punya solution tu dekat dalam apa The, untuk MGCL tu dekat dalam Padlet yang akan saya bagi selepas ni. Jangan lupa tulis feedback kamu untuk lesson hari ni di Padlet. Okey link yang sama macam sebelum ni juga. So ah kamu ada due date untuk submit tutorial dan juga notes untuk chapter 8 tak chapter 1 Okey itu dah ada link dia dalam kamu punya GC. Kalau yang belum join GC tolong join GC. Okay, kalau ada apa-apa soalan, I'm still available until the end of the class. Okay, cuma kita tak secara live lah. Okay, so that's all from me. Thank you. Hope to see you again soon. Bye-bye. Welcome everyone. Bye. Dekat feedback tu, dekat apa, dekat dekat uh, padlet tu tulis feedback jugalah. Macam apa pendapat kamu tentang lesson hari ni. Okey ke tak? Okey. Nanti tengok balik rakaman ni kalau tak faham ya. Okay, bye-bye.